Hello, welcome to River Channel. Please subscribe. Pag boss sila ka, natin kidiya siya doon. Finally, after 3 hours walk to na kidi bang siya. Kidiya siya, hati di edik mawo. Tayo siya na siya. Ada arah mohon nanti di jauh leh. Mujah sih mujah, bani di biru oleh. Finalmente, sai sao? Mami da casa le vi, sai già? Alia già? Tu che ne? Yeah,
一样啊，你们的，他就是英文。 Ini aku dua atau bed nak dengan pelajar dua. ไม่ได้ผมจำไม่ได้ลูกกันลงว่าไอ้ไม่ได้ผมจำไม่ได้ไม่แล้วไม่ปีสิบแปดจะไม่ได้เหรอไม่รู้